Kita study lah sikit apa yang kita boleh study hari ni. Besok tak ada siapa-siapa yang ambil exam. Besok ada yang ambil exam kan? Betul tak? Diam pula dah ni. Gimana semua orang ni? Betul doktor, betul. Jom. Allah Akbar kabirah. Ini dia. Sekejap. I share my video. I nak buka this one. How to share this one? Sekejap. Kesilapan teknikal. Okay, this one. Okay. Semua orang nampak tak saya punya screen ni? Nampak tak? Nampak doktor. Right, pada masa yang sama, saya pun akan share jugalah dokumen ni dengan you all I nak pergi cari kat mana letak dokumen ni. This one. Okay, I pun dah hantar jugalah dekat dalam you all punya, dekat dalam group tu. Okay, kat dalam group kita, I pun dah hantar. So, marilah kita tengok sikit apakah soalan-soalannya. So basically untuk AI-900 ni, dia anda akan belajar ni lah all the concept AI. Dalam AI ni dia ada banyak jenis sebenarnya. AI ni sebenarnya dia besar, sangat besar. Tapi antara perkara yang di cover dekat dalam persejilan AI-900 ni, apa message tu? I tutup lah. Antara perkara yang di cover dekat dalam program persijilan AI-900 ni, dia cover, dia nak tahu, dia nak ajar apa, basic of the AI. Lepas tu ada apa tu, ada 5 jenis, ada 5 ke 6 kategori of the responsible AI, machine learning. Lepas tu machine learning, dalam machine learning tu yang kebiasaannya kita gunakan classification, regression, clustering. Kemudian kita nak study on the computer vision, apa beza computer vision, object detection. Another part is that text analytics. Text analytics include natural language processing, include sentiment analysis. The last part is on the chat box lah, macam yang kalau macam anda ada beli barang dekat Shopee kan, lepas tu ada problem, lepas tu nak chat dengan customer service. Customer service yang anda chat dekat Shopee tu bukanlah orang, dia sebenarnya adalah dia punya bot. Itu dalam konten persejilan AI-900 ni dipanggil sebagai conversational AI. Itu adalah chatbox lah. Chatbox tu adalah conversational AI. Apa lagi contoh chatbox yang biasa anda gunakan? Contohnya macam saya tak tahulah. You pernah guna chatbot kat mana-mana tak? Saya rasa Shopee memang semua orang ada. So make sense kalau saya bagi contoh Shopee. Selain daripada Shopee, Telegram kau doktor ada ke sekarang? Oh, Telegram ada saya tak tahu Telegram sebab saya tak pakai Telegram. Apa lagi siapa pernah kita tengok kalau Maxis ada tak chatbox? Mari kita google sekejap, kita tengok Maxis chatbox ada tak? You all pakai line telekom kan? Line apa? Telco kan? Mari kita tengok ada tak Maxis. Saya hitam je lah ni cari. Oh ni lagi apa? Asia. Asia, yes, Asia ada. Yes, dia ada. Tu ada tu semua adalah chatbox lah sebenarnya, bukan dengan orang. So macam mana kita nak tahu tu adalah chatbox? You perasan bila you tanya soalan, dia bagi jawapan yang sangat standard. Dia bagi jawapan yang standard saja. Macam mana dia buat tu? Sebenarnya dia based on FAQ kan. Bila kita
Kan bila kita beli barang ke apa-apa ke, guna servis apa-apa ke, dia ada FAQ kan, frequently asked question. Jadi instead of kita kena pergi baca FAQ tu, kita pergi cari satu-satu, mereka dah developkan chatbox. Gitulah. Okay. So those are the thing yang anda kena tahulah. Dan sebelum ni saya ada bagikan material PDF file, something like 200 question in 200 question in AI, if I'm not mistaken. 200 apa ya? 200 practice question for Azure AI-900. Itu benda-benda yang anda boleh pergi study lah. Dia macam bagi like basic je sebenarnya. Okay, so I assume that each and every one of you dah study content. So marilah kita tengok apa nama ni, soalan. Okay. Soalan ni saya ada banyak. Bolehlah kalau kita nak study kan. Okay, jom kita tengok. Soalan nombor 1. Saya takkan recap content I assume you all semua dah pandai lah. Right, kita tengok soalan nombor 1. A company employ a team of customer service agent to provide telephone and email support to customer. The company developed a web chat box to provide automated answer to common customer queries. Which business benefit should the company expect as a result of creating the web chat box solution? Anda ada company, biasanya company dia akan ada customer service agent yang anda call, boleh tak saya nak tanya pasal ni. Itu adalah customer service agent. Okay. Lepas tu company ni dia nak bangunkan web chatbox. Chatbox yang tadi kita cakap tu, tujuannya adalah untuk memberikan jawapan secara automatik lah kepada customer berdasarkan apa soalan yang customer tu nak jawab. Okay, based on common customer queries, berdasarkan soalan-soalan yang biasa customer jawab, based on FAQ lah. So which business benefit? Apakah business benefit, kebaikan yang company tersebut akan dapat apabila dia create web chatbot solution? Apa agak-agak jawapan kawan-kawan? B, doktor. Sorry? B, yes, jawapannya should be B lah. A reduced workload for the customer service agent. Kenapa? Kerana katakanlah okay, saya tak pastilah anda pernah berhadapan ke tak dengan masalah ni. Saya berhadapan dengan masalah ni. Saya pernah komplain dekat Shopee. Sementara kadang-kadang kita ada soalan yang kita nak jawab yang kita tak tahu nak cari kat mana kan. Jadi kita masuk dekat Shopee punya customer service, dia akan ada bagi chatbox kan. So I tanya dulu dekat chatbox tu. Chatbox tu boleh tak jawab bantu I selesaikan masalah I. Mungkin ada benda-benda yang kita nak cari, kita tak jumpa kan. Katakanlah tak, chatbox tu tak dapat nak selesaikan masalah saya, barulah dia akan advise kita untuk bercakap dengan customer service agent. So katakanlah itu kalau dia tak dapat selesaikan masalah saya. Kalau dia dapat selesaikan masalah saya kan, dah kurang customer service agent yang nak kena deal dengan customer, betul tak? Okay, so jawapannya should be B lah. Dia akan mengurangkan bebanan kerja kepada customer service agent. In which mana-mana soalan yang biasa customer tanya dapat dijawab oleh chatbox itu sendiri. Okay, this one should be B. So far clear? Faham Alright, mari kita tengok soalan nombor 2. For a machine learning progress, how should you split data for training and evaluation? Untuk kita nak bangunkan machine learning, macam mana cara kita nak pecahkan data, split data tu untuk training dengan evaluation? Charlie, C. Sorry? C. Jawapannya adalah C. Kenapa C? Because untuk train train a machine tu kita kena label dulu. So kalau dia nak evaluate, dia hanya tengok features lah kot. Okay. Sebenarnya dalam machine learning, bila kita nak split data, dia kebiasaannya ada 3 kategori lah. Dia ada training, evaluation dan testing. Macam saya, bila saya run machine learning, saya cuma buat 2 sahaja. Training dan juga testing.
Kebiasaannya orang akan buat training dengan evaluation dan juga testing. Ikut sukalah, tak ada masalah. Kalau you baca research, ada sesetengah research yang mengatakan you boleh buat training set, evaluation dan testing set boleh pakai set yang sama. Maksudnya you ada satu set training, you ada lagi satu set training dan juga evaluation dan juga testing. So, training dengan evaluation ni ataupun testing, dia berada dalam satu set data yang sama. Data set yang banyak-banyak tu, bila kita nak split data tu, kita bukan split ikut kolom tau. Kita split ikut row. Kolom tu adalah dia punya macam karakteristik label dekat setiap kolom tu. Contoh. Katakanlah saya ada 100 observation. Okey, saya ada 100 pelajar. Setiap pelajar tu saya ada ciri-ciri pelajar. Okey, contohnya saya ada, ciri-ciri pelajar. Katakanlah saya nak, contohnya macam ni. Katakanlah saya nak buat machine learning, saya nak classify academic performance. Okey, academic performance. Data set saya ada 100 orang pelajar. 100 orang pelajar tu adalah dalam bentuk row. Okey, dalam bentuk row. Ciri-ciri tu apa? Okey, ciri-ciri tu contoh, katakanlah saya ada ciri-ciri masa belajar, tempoh belajar, lepas tu keadaan persekitaran semasa belajar, berapa bilangan subjek dia ambil pada semester ni, apakah grade dia. Okey, grade dia tu katakanlah saya jadikan dia sebagai Y. Okey, Y, benda yang saya nak predict grade dia. Dia dapat A ke dia dapat B. Contohnya, Akmal, ciri-ciri Akmal, pelajar nombor 1 Akmal. Akmal ni, dia belajar, satu hari dia belajar cuma 2 jam sahaja. Okey, lepas tu Akmal punya surrounding, tempat pembelajaran tu sangat kondusif. Okey, lepas tu Akmal ada IQ yang tinggi. Lepas tu kita predict Akmal punya pointer. Akmal punya pointer semester ni mesti dapat 4 flat. Katakan macam tu. Lepas tu kita ada pula pelajar yang seterusnya. Pelajar yang seterusnya saya menghitamkan nama ni. Mana dia nama? Pelajar yang seterusnya Fatin. Katakanlah Fatin. Fatin, ciri-ciri Fatin. Fatin belajar satu hari 10 jam. Okey. Lepas tu Fatin ada IQ yang average katakan. Okey. Lepas tu kawasan pembelajaran Fatin not so conducive. So kita nak predict berapakah pointer Fatin. So macam itulah kita punya ciri-ciri untuk 100 orang pelajar. So sekarang ni kita nak split model tu dalam bentuk training dengan evaluation. Kita takkan split ikut label, ikut kolom. Ikut kolom. Kalau jawapan C ni bermaksud kita split label apa tadi tu, masa belajar, ruangan belajar tu, IQ, those are the label. Features tu dia punya Y tadi tu, pointer. Itu untuk jawapan C. Sebenarnya kita tak buat macam tu. Kita split based on row sahaja. Okey, bermaksud dalam training set semua karakteristik tersebut mesti ada. Okey, dalam testing set semua karakteristik tersebut mesti ada. Yang membezakan training dengan evaluation set tadi hanyalah bilangan data sahaja, iaitu bilangan row. Bilangan row sahaja yang berbeza. Okey? So jawapannya sepatutnya adalah B. Sepatutnya adalah B. Randomly split the data into row for trainings and row for evaluation. Okey? Kita split ikut row. Kita tak split ikut kolom. Kita tak split ikut label dan juga features. Clear? Perlukan contoh, perlukan detail explanation lagi? Okey doktor, terima kasih. Clear? Alright. Kawan-kawan yang lain okey ke? Ataupun perlukan detail explanation lagi? Perlukan contoh lagi? Clear doktor. Clear? Right. So, mari kita pergi kepada soalan seterusnya. You built a machine learning model by using the automated machine learning user interface. Ini just maksudnya ni, dalam Azure AI kita boleh, sama ada kita boleh code our machine learning, tulis kod sendiri pakai Python. Dia ada Python dengan R kalau tak silap saya. R ada macam tak silap saya. Dengan lagi satu punya approach kita boleh klik-klik. Click and drag pun boleh juga.
Alright. So you need to ensure that the model meets the Microsoft Transparency Principle of Responsible AI. Ada 5 kan? Responsible AI dia kan ada 5 kategori. So what should you do? Apakah jawapan nombor 3? Nombor 3 kawan-kawan? Apa jawapan nombor 3? Ye, doktor. Sorry? Ye. A? Okay. The best jawapan dia sepatutnya adalah B. Kenapa B? Tengok dia punya keyword You need to ensure that the model meets Microsoft Transparency Principle of Responsible AI. Responsible AI ada 5 jenis, ada 5. What is the responsible AI? Saya pun dah lupa. Sekejap, kita buka 200 practice question for Azure AI-900. What is the responsible AI? Dia mestilah ada transparency. Saya ingat transparency lah. Apa lagi? Fairness. Sorry? Fairness. Fairness. Reliable and safety. Reliable and safety, betul. Inclusiveness. Inclusiveness, betul. Dah lah kan? Ada lagi satu? Ada lagi satu. Apa Apa lagi satu? Saya pun dah lupa dah. Okay. Fairness, reliable and safety, privacy and security. Fairness, ada dekat 200 AI question, check muka surat 8 soalan nombor 19. Okay. Fairness, reliable and safety, privacy and security, inclusiveness, transparency and accountability. Okay. So, untuk soalan ketiga tadi, jawapannya adalah B. Kerana apa? Sebab dia punya keyword dia kat sini. Microsoft must meet Microsoft Transparency Principle of Responsible AI. Bermaksud, model tersebut dia kena bagi tahu, dia kena explain, kenapa saya pilih model A ni yang sesuai. Dia kena explain. You tengok dalam karakteristik transparency transparency AI system should be understandable. Jadi model yang you create tu, bila digunakan automated AI, dia dah keluarkan result, mestilah dia kena boleh explain kenapa saya pilih model tu, so that you boleh faham, kenapa sebab ni model ni yang terbaik, macam tu. Okay. Tengok karakteristik transparency AI system should be understandable. Users should be made full aware of the purpose of system, how it works and what limitation may be expected. Right? Clear? Clear? Yang nombor A, C dengan D tu lebih kepada macam mana cara you nak set up je, tak ada apa-apa pun. Ni lebih kepada cara nak set up je. Kalau set validation type to auto, ini lebih kepada kalau jawapan dia jawapannya A, set validation type to auto. Ini bermaksud validation pun dia adalah salah satu setting dekat dalam model AI. Sama ada kita nak set certain percentage ataupun kita nak set kepada auto. Ni lebih kepada model sahaja sebenarnya. Manakala kalau jawapan C, set primary matrix to accuracy, ini adalah untuk you dapatkan result. Kan bila kita dah run model, kita dah run kalau dia kata accuracy, kalau accuracy ni adalah classification algorithm. Bila kita run classification algorithm, kita boleh pilih apakah jenis matrix yang kita nak guna untuk kita pilih model yang terbaik. Okay. Salah satu matrix yang biasa digunakan adalah accuracy. Nak pilih model je, soalan jawapan C tu hanya nak pilih model je. Tak ada apa-apa pun. Tak ada kena-mengena dengan Microsoft Transparency Principle. Tak ada kena-mengena pun. Okay. Manakala jawapan D pula, set max concurrent iteration to 0. Ini lebih kepada how to train the model sahaja. Tak ada kena-mengena pun dengan jawapan dengan soalan dia
meet the Microsoft Transparency Principle for Responsible AI. Okay? Clear? Clear tak kawan-kawan? Perlukan detail explanation lagi? Clear, Doctor? Clear, Doctor. Alright. Sarabana dengan Akmal je. Yang lain mana? Fatin mana? Hidayah mana? Diam je. Liana mana? Jomlah kita participate sama-sama. Okay. Kita tengok soalan nombor 4. Soalan nombor 4. You are designing an AI system that empowers everyone, including people who have hearing, visual, and other impairment. This is an example of which Microsoft guiding principle of responsible AI. Soalan nombor 4. Inclusiveness. Yes, inclusiveness. Kat mana nak tengok? Kita tengok dekat 200 AI question, page 8, item nombor 19. Kita tengok inclusiveness not sorry. That one should be fairness. Sorry Akmal. Jawapannya should be fairness. Kenapa fairness pula, Doktor? Kenapa fairness? Because we have to treat people fairly. Yes. Including Sebab dia cakap sana that empowers everyone, including people who have hearing, visual and other impairment. Yang ni bagi saya lah lebih pada inclusiveness. Okay. You are designing a system that empower everyone, including people who have hearing, visual and other impairment. Okay, wait. Dua ni memang saya sendiri pun selalu confuse. Cuba kita tengok balik yang 200 tu. Betul. Inclusiveness. Betul. Sorry. Inclusiveness, betul. Sebab dia termasuklah disability kan? Alright. Okay. Betul. Betul lah kawan. Inclusiveness. Okay. Jom. Kita tengok soalan nombor 5 pula. You are building an AI system. Which task should you include to ensure the service meets the Microsoft Transparency Principle for Responsible AI? Soalan nombor 5. Apakah jawapannya? You are building an AI system. Which task should you include to ensure the service meets the Microsoft Transparency Principle for Responsible AI? A. Ensure all visual have an associated text that can be read by a screen reader. Alright. B. Enable auto-scaling to ensure that a service scale based on demand. Okay. C. Provide documentation to help developer debug code. C. Ensure that a training dataset ensure that a training dataset is a representative of the population. You are building an AI system. Which task should you include to ensure that the service meets the Microsoft Transparency for Responsible AI? Okay. So this one should be C. Okay, this one should be C. Kenapa? A dengan D. A. Ensure that all visual have an associated text that can be read by a screen reader. This one is conversational AI. Okay. Enable auto scaling to ensure the service scale based on demand. Any more on the modeling. D. Ensure that a training dataset is representative of the population. Itu more on the model saja. More on the model. Should be C lah. Provide documentation to help developer debug code. Alright. Okay. Okay, jom kita tengok soalan nombor 6. Your company is exploring the use of voice recognition technologies
in its smart home device. Okay. The company wants to identify any barriers that might unintentionally leave out specific users group. This is an example of which Microsoft guiding principle of responsible AI. Mana? Tatatatatan. Soalan nombor 6. C juga. C. Betul ke C? Kenapa C? Sebab dia macam dia nak include semua that might Yes. unintentionally leave out specific user group. So Yes. it's Betul. So, triknya dalam exam Microsoft ni, jangan baca soalan tu kalut-kalut. Okay? You baca soalan tu slow-slow. Kerana apa? Dia akan tinggalkan keyword dalam soalan. So, dalam kes ni, keywordnya adalah unintentionally leave out specific groups. Okay. Kalau kita baca laju-laju kan, exploring bla bla bla, ini mesti privacy and security. Kalau kita baca laju-laju. Tapi kalau kita baca slow-slow, kita akan dapat detect dia punya keyword. Okay? So soalan nombor 7. What are 3 Microsoft guiding principle for responsible AI? Each correct answer present a complete solution. Okay, macam dalam kes ni, soalan nombor 7 ni, dia bukan ada satu jawapan, dia ada 3 jawapan. So 3 jawapan, 3 markah yang berbeza. Okay, apakah jawapannya? Soalan nombor 7. What are 3 Microsoft guiding principle for responsible AI? Each correct answer present a complete solution. C, D, and F. C, D, and F. Okay. Inclusiveness, fairness, reliability, and safety. Knowledgeability, decisiveness dengan opiniontedness ni, itu bukannya Microsoft guiding principle. Alright? Okay. Soalan nombor 8. Hey. You run a charity event that involve posting photos of people wearing sunglasses on Twitter. Ini macam object detection je, macam computer vision je. Alright, you need to ensure that you only retweet photos that meet the following requirement. Include one or more faces, contain at least one person wearing glasses. Meet the following, only retweet photos that meet the following requirement. Okay. Include one or more faces, contain at least one person wearing sunglasses. Alright, what should you use to analyze this image? Apa nak pakai? Soalan 8. analyze image D. D. Delta. Kenapa delta? Sebab analyze image operation ni untuk to analyze the image lah, kan? Betul ke D? B, doktor. B. Kenapa B? Untuk detect dia punya Sebab sebenarnya dia dia kata tu only retweet photos based on this one. So kita perlu detect sama ada dalam gambar tu mesti ada satu ataupun lebih kepada faces, mesti ada. Kalau macam ni dalam gambar tu dia kena detect ada muka orang. Kalau dalam gambar tu tak ada muka orang, hanyalah gambar pemandangan saja, dia tak akan retweet. Something like that. So dia kena retweet lah, dia kena detect lah. Bukannya dia kena analyze. Okay? Okay. This one should be D. Detect. Kita kena detect. Okay? Okay, soalan nombor 9. Which matrix can you use to evaluate classification model? Soalan ni senang je. Which matrix can you use to evaluate classification model? Tada, soalan 9. Y. Sorry? Y. A? Betul, A. Okay, jawapannya adalah A. True positive rate. Kenapa tak B? Kenapa tak C? Kenapa tak D? Okay. B, C, D kita gunakan dekat dalam regression model.
Okay, regression model Kenapa? Sebab sini error. Kita nak kira error. Dalam regression kita kira error. Okay. Coefficient, okay. Kalau doktor kata dalam regression kita kira error, dan okay lah. B dengan D tu kita kira it's a metric for regression. Tapi coefficient of determination ni apa pula? Okay, coefficient of determination ni sama juga. Kita tak akan ambil error dia, kita akan ambil dia punya predicted Y. Dan kita akan kira lah dia punya R squared. Okay. Dalam classification model, kita kira Allah Akbar kabir, apa benda ni? Dalam classification model, kita hanya kira dia punya positif ataupun dia punya negative result sahaja. So, dalam kes ni, true positive rate. Okay? So yang error tiga-tiga tu semua under regression lah doktor? Yes, ketiga-tiga ni under regression model. Okay? Okay, clear kawan-kawan? Okay, jom kita tengok soalan nombor 10 pula. Which two component can you drag into a canvas of Azure Machine Learning Designer? Each correct answers present a complete solution. Oi, ini Machine Learning Designer. Aduhai, lupa dah ni ha. Saya tak pakai ni Machine Learning Designer ni. Okay, apa jawapannya? Dia kata dia nak apa? Dia nak dua. Okay, dia nak dua dalam Machine Learning Designer. Itulah yang masa you drag tu. Nak pakai apa? A and C. A and C. A and C. Okay, A is betul. C is tak betul. Dan D lah. Dan D lah. B. B. B tak betul. Oh. A and D. Okay, A and D. Kenapa A and D? Well, it's designer yang yang ada apa tu, yang ada macam graf-graf, macam flowchart lah, macam apa tu kan. So kita kena drag dia punya dataset. Kalau dalam kita punya designer tak ada dataset, macam mana kita nak fit masuk kat dalam model? Okay. Pipeline ni lebih kepada susunan. Lepas kita dapat dataset, kita nak buat apa? Itu adalah pipeline-nya. Okay. Modul ni dia panggil sama ada you nak panggil apa? You nak buat classification ke, you nak buat regression ke, you nak buat apa? Itu modul. So jawapannya adalah A dan juga D. Okay, dataset dan juga modul. Dataset kena ada. Okay, kita tengok soalan nombor 11. Okay soalan 10 dan 10 soalan dah ni. Alright, jom kita tengok soalan nombor 11 pula. You need to create a training dataset and validation dataset from an existing dataset. Kita nak buat training dan validation. Ingat balik tadi soalan 1 kot. From an existing dataset. Which module in Azure Machine Learning Designer should you use? Okay. Pakai apa? Ini ada dah tadi. Kita dah jawab dah tadi dekat soalan nombor 1. C, doktor. C, yes. We have to split the data. Okay. Should split lah Should split. Alright. Kenapa C ya? Kenapa C? Saravanan tadi jawab C kan? Kenapa C? Used to create the training dataset and validation. Sorry? It's to create a training dataset and validation. Sebab kita nak kena create training dengan validation. So mestilah kita kena split data tu. Okay? Clear kawan-kawan? Alright. Okay, so soalan nombor 12. You have the predicted versus true chart shown in the following exhibit. Predicted ideal, average, predicted value. Okay, macam ni je. So which type of model in the chart used to evaluate? Regression. Kenapa regression? Predicted versus true. Sebab dia numbers kan? Sure ke?
Sure ke? Dan dia tengok pada error tu. Kot. Yes. Betul lah tu. Janganlah kot-kot. Betul lah tu. Regression lah. Betul lah. Regression lah. Kalau classification kita tak ada chart macam ni. Kita pakai, kalau classification kita pakai confusion matrix. Kalau chart ni, so obvious lah this one is the regression. Dia kenapa predicted versus true? Bagi anda yang berminat nak buat nanti kan, berminat nak sambung master ke PhD ke kan. Lepas tu rasa-rasa macam nak study machine learning lah. Tengok kalau data anda tu, anda punya Y, anda punya predicted value, anda punya Y tu predicted value tu adalah number. Biasanya dalam chat kita akan panggil dia sebagai predicted dan juga observe. Observe tu adalah data semasa. Macam tadi kan saya bagi kita nak predict pointer kan. Okay. Pointer tahun ni adalah observe value. Pointer tahun depan yang kita nak predict tu adalah predicted pointer. Predicted Y lah. Something like that. Okay. Macam confuse sikit tapi nanti tu faham lah. So jawapannya adalah B, regression. Kenapa tak clustering, doktor? Clustering tak ada Y. Okay? Clustering tak ada Y. Kalau tak ada Y maksudnya apa? Dia tak ada predicted, dia tak ada true, dia tak ada apa. Habis tu clustering works macam mana? Clustering dia hanya ada X sahaja. X sahaja. Maksudnya katakanlah kita ada contoh tadi kan, kita nak predict pointer pelajar. Okay? Kalau kita punya pointer tu kita kategorikan dalam bentuk A, B, C, D. Problem tersebut adalah classification. Tapi kalau kita punya pointer tu kita buat dalam bentuk number 1.1, 1.2, 1.3, 4, 5, itu adalah regression. Kalau kita nak groupkan pelajar ni dengan karakteristik A, B, C, D, E duduk kat dalam grup budak pandai. Karakter D, E, F dalam grup budak yang tak pandai. Itu adalah clustering. Okay? Okay, faham Okay, kita tengok soalan nombor 13. Which type of machine learning should you use to predict the number of gift card that will be sold next month? Soalan nombor 13. Which type of machine learning should you use to predict the number of gift cards that will be sold next month? Regression juga. Yes, regression juga. Kenapa regression? Sebab dia cakap kat sini numbers of gift card. Kalau dia kata which type of machine learning should you use to predict the category of gift card, should be classification. Okay? Alright. Yes, baby. Okay, soalan nombor 14. You have a data set that contains information about taxi journey that occurred during a given period. You need to train a model to predict the fare of a taxi journey. What should you use as a feature? Feature tu apa? Feature tu apa kawan-kawan? What is features? Feature tu apa? Label tu apa? Feature tu apa? Label tu untuk kelas. Apa dia? Label bukan untuk kelas. Features tu attribute, betul tak? Attribute tu apa? Kalau kita ada dataset kan, kalau untuk untuk classification ada macam doktor cakap kolom-kolom dia tu kan, kolom-kolom Yes. tu kan. Yes. Betul. Itulah dia. Okay, betul. So, apakah jawapannya? Soalan nombor 14. Kita ada dataset yang ada maklumat tentang perjalanan taksi-taksi. Lepas tu sekarang ni kita nak train model untuk predict harga taksi, tambang taksi.
B doctor. Sorry. B. B. Ah, B for what is B? Bangladesh? yeah. Yes. Jawapannya is B. Okay, B. Kenapa B? Can you explain to your friend? I don't know how to explain, doctor. You do not know how to explain. Okay. So, B, trip distance of individual taxi journey. Kan tadi kita kata kita nak predict fare of a taxi journey. Jadi kita mestilah kita nak kena tahu berapakah distance perjalanan tersebut. Satu trip tu berapakah jauh perjalanannya. Betul tak? Kalau fare of individual taxi journey ni, macam mana kita nak predict kalau just just tambang saja, tak ambil kira jarak. Jadi maksudnya kalau saya ambil sewa teksi daripada Paguh ke Batu Pahat, harganya RM50. Kalau saya ambil teksi yang sama Paguh ke KL, RM50 jugalah. Sebab dia tak ada kira distance. Dia tak ada kira jarak. Dia hanya kira satu trip tu. Lebih kurang macam awak sewa kereta, itulah, kau nak pergi mana pun kau pergilah. Asalkan kau sewa kereta tu. Something like that kalau jawapannya C. Okay? Kalau jawapannya D, the trip ID of individual taxi journey. ID tak ada kena-mengena kat dalam ni. ID tak ada kena-mengena pun sebenarnya. Okay? Number of taxi journey in data set is just a number of, just bilangan data saja, tak ada apa-apa pun. So, jawapan yang paling tepat sekali adalah B. Okay? Kita nak tahu distance dia. Kita nak tahu distance, baru kita boleh agak berapakah harga sewa teksi tersebut. Contohnya macam okay. Babe, aku nak balik KL lah. Berapa lah harga tiket bas? Kan? Aku tak tahu lah. Aku rasa macam kalau aku pergi Melaka, kalau daripada JB pergi Melaka, kalau JB pergi Batu Pahat, harga dia lebih kurang dalam RM10. Kalau JB pergi Melaka, harga dia lebih kurang dalam RM15. Aku agak kalau pergi KL dalam RM30 kot. Macam tu lah lebih kurang. Okay? Faham Faham ke tak faham ni? Faham doktor. Lebih kurang lah. Layman term. Gitu. Alright, jom kita tengok soalan nombor 15. You need to predict the sea level in meter for the next 10 years. Seronoknya saya soalan ni. Which type of machine learning should you use? Soalan nombor 15, kawan-kawan. 15. Regression, doctor. Regression. Kenapa regression? Sebab dia cakap sea level in meters. Sea level in meters. Okay. Doktor, kenapa tak clustering? Dia kata predict. Okay. So predict automatically classification or regression. So nak pilih pula classification ke regression? Tengok keyword yang seterusnya. Sea level in meters. Meters adalah nombor, should be regression. Okay? So baca soalan bertenang. Bertenang je baca soalan. Siapa yang boleh contact Wong dengan Fakur? Nama dia bukan Fakrul Nama dia apa? Apa nama kawan you tu yang seorang tu yang saya salah sebut nama tu? Saya kan suka salah sebut nama orang. Apa nama kawan ni yang saya salah sebut nama tu? Siapa nama dia tadi? Sekejap. Hilang dah nama dia. Tak tahulah. Cuba tanya dia. Soalan mereka dapat berapa banyak soalan? Can somebody tolong tanya kat dalam grup. Tanya kawan kita yang dah lulus tu. Berapa soalan yang mereka dapat? Fakrudin. I don't know how to pronounce his name. Fakrudin. I don't know how to pronounce his name. Tengoklah. Tanya dia mereka dapat berapa soalan kan. So kita dah boleh agak-agak. Dan berapa lama masa diorang jawab exam. So lebih kurang lah kita boleh agak-agak kan. Okay. Jom kita tengok soalan yang seterusnya. Soalan 16. Which service should you use to extract text
key values pair and table data automatically from a scanned document. This one. Apakah? Soalan nombor 16. Yang ni should be false. This one should falls under this one is not computer vision. That should be, is it NLP? No. NLP I think. NLP ke? Tax analytic. Ya, tax analytic. This one. Soalan nombor 16. Kawan-kawan. Form recognizer. Form recognizer. Yes, form recognizer sebab kita nak extract text, key value pair dan juga table. Table automatically. Okay, this one should be form recognizer lah, bukan text analytic, bukan ink recognizer, bukan custom vision. Custom vision gambar. Okay. So, soalan nombor 17. You should use Azure Machine Learning Designer to publish an inference pipeline. Which two parameters should you use to consume the pipeline? Each correct answer present part of the solution. Ye. Apakah jawapannya untuk soalan nombor 17? C and D. Yes? C and D. Yes, authentication key and REST endpoint. Sebabnya, okay, yang ni awak kena macam mana saya nak cakap soalan ni kerap naik tau. Soalan ni kerap naik macam mana kita nak macam mana saya nak tahu jawapannya adalah C and D? Sebab dia kata kat sini publish. Kita nak publish model tersebut, publish ke website. So dia mestilah ada authentication key dan juga REST endpoint. Kena ada. Okay. So yang ni kena ingat authentication key dengan REST endpoint ni, soalan ni kena ingat soalan ni selalu naik hotspot. Okay. Alright, jom kita tengok soalan nombor 18. Dalam set saya ni tak banyak pun soalan sebenarnya. Ada banyak tak banyak lah, ada 47 je. Dalam je. Okay, jom kita tengok soalan nombor 18. A medical research project uses a large randomizer dataset for brain scan images that can categorize into predefined brain hemorrhage type. You need to use machine learning to support early detection for different brain hemorrhage types in the image before the image are reviewed by a person. Kita kena gunakan dulu machine learning untuk detect brain hemorrhage sebelum pakar manusia yang review image tersebut. Okay. Dia tak masuk. This is an example of which type of machine learning? Tada, nombor 18. Classification. Kenapa classification? Sebab yang ni adalah macam 1-0, maksudnya yes or no. Dia nampak ni, dia dump yes. Dia dapat ni, dia dump ke no. Betul. Betul ke macam tu Akmal? Saya rasa macam betul ke? Memang betul classification Sebab dia nak categorize kan. Okay, yes, true. Classification. True Okay, jom kita tengok soalan nombor 19 pula. When training a model, why should you randomly split row into separate subset? Bila kita nak train model kita tu, ingatkan tadi kan, bila kita nak train, kita nak buat training dengan validation, kita kena split data kita, randomly split. Soalan nombor 1 tadi, randomly split data into training dan juga validation. Kita split saja row tersebut kan. Kenapa dikata kita perlu split secara random into separate subset? Kenapa? Soalan nombor 19. To test the model by using the data that was not used to train. Siapa soalannya? Jawapannya adalah C. C. To test the model by using data that was not used to train the model. Lagi? Yang lain-lain? Yang lain-lain tak ada jawapan? C je doktor.
C je, jawapannya C je. Ah, Kenapa C ya? Because kita split tu untuk apa? Training and evaluation. So that's why we need to separate the subsets lah. From the same data. I Same know, pool of tapi data. I know, but why do we have to split it randomly? So that we can know that thing works. Yes. Betul, jawapannya adalah C, kerana bila kita split secara random, so setiap set yang kita ada tu, dia ada karakteristik set data. Dia ada set karakteristik lah. Okay? Sebab tu kita kena split dia secara random. Contohnya kan, student saya ada buat, student saya punya PSM, dia predict Google stock price. Okay, dia predict Google stock price. Dia include yes, dia masa tu dia ambil data set Google stock price ni, dia meningkat tau. Dia ambil sekali data set dia, termasuklah semasa COVID. Masa COVID dia drop, Google stock price tu dia drop. Okay, dia drop, tapi model yang kita bangunkan dia tak dapat nak predict sudden drop. Kenapa? Kerana dia tidak, model tu tak pernah di-train dengan data set yang ada karakteristik sudden drop. Lepas tu bila kita, masa tu kita ambil data yang tengah menaik saja. Sudden drop dia tak dapat predict. Bila kita includekan data yang ada fluctuation, data yang ada sudden drop, barulah model tu boleh predict. Kenapa? Kita dah bagi tahu kat dia, okay, with this characteristic dia akan ada sudden drop. So model tu boleh predict lah macam tu. Dia kena ada semua karakteristik. Okay, sebab tu kita kena split dia ikut random. Supaya setiap set ada different karakteristik. Okay. Jom tengok soalan nombor 20. You are evaluating whether to use a basic workspace or an enterprise workspace in Azure Machine Learning. Okay. Yang ni, lemak saya. What are two tasks that require to enterprise workspace? Yang ni saya pun dah lupa ni. You are evaluating whether to use basic workspace or an enterprise workspace in Azure Machine Learning. Yang ni kita kena tengok ni. Kita tengok Azure punya service tu. What are two tasks that require an enterprise workspace? Apakah jawapan dia Mari kita tengok enterprise workspace ni apa. Apa jawapan dia? Two tasks required for enterprise workspace. Mari kita cari enterprise workspace in Azure Machine Learning. Yang ni saya pun lupa. Tengok. Enterprise workspace in Azure Machine Learning. For documentation. Taxonomy. Role mana enterprise? Workspace. Associated workspace. Enterprise workspace. Ayah Cik Siti. Compute instances, experiment associated pipeline. What would be the answer, kawan-kawan? Whether to use basic workspace or enterprise workspace. Ada nak pakai basic ataupun okay, apa kawan-kawan jawapannya? Okay. Tak tahu, doktor. Tak tahu. Okay.
Jawapannya should be A and C. Okay, should be A and C lah. Two tasks that require an enterprise workspace. Use GUI to automate run machine learning experiment. Another one is use GUI to define and run machine learning from Azure Machine Learning Designer. Should be these two. Okay, this one create dataset from comma separated value ni semua orang ada. Okay, semua orang ada. Sebab dia kata dua task yang memerlukan enterprise workspace. Okay. Dan ini kita tengok documentation. Ini lebih kepada Azure. Lebih kepada platform Azure itu sendiri. Bukannya AI. Bukan AI in general. More towards on the Azure platform itself. Okay, ini kita tengok documentation lah. Create a compute instance to use as a workstation. Yang ni basic pun ada kalau tak silap saya. Ini compute instance masa kita nak run. Kan yang you all ada pakai kan? Azure platform kan? Compute instances yang masa kita nak run yang kita kena aktifkan tu. Yang ni ada. Okay? So untuk soalan 20 jawapannya sepatutnya adalah A dan juga C. Okay? So soalan nombor 21, you need to predict the income range for a given customer by using your following dataset. Soalan okay. Which two field should you use as a feature? Kita perlu predict income range for a given customer. Dia nak dua field as a feature. Dia nak dua je data sebagai features. Apakah jawapan tersebut? Educational level dengan age. Educational level dengan age. Kenapa? Kenapa income range kita tak nak guna? Sebab kita nak predict yang tu. Betul. Sebab kita nak predict income range. Jadi income range kita tak jadikan dia sebagai features. So, left us dengan first name, last name, age dengan education level. Kenapa kita tak nak ambil first name? Kenapa first name tak boleh jadikan sebagai features? Sebab kita fairness lah. Tak ada bias. Sebab dia tak ada signifikan apa pun, nama siapa-siapa pun. Betul. Siapa-siapa pun. Tak semestinya Orlando umur 45 tahun. Boleh jadi Akmal umur 45 tahun. Betul tak? Betul. So, should be age dan juga education level. Tapi saya muda je, doktor. Yelah, saya sebut je. Janganlah marah saya. Okay. Gurau-gurau. So, ciri-cirinya, featuresnya sepatutnya adalah age dan juga education level. Okay. So, kita nak predict income range. So, jawapannya sepatutnya adalah A dan juga C. Alright. So, soalan nombor 22. You need to develop a mobile app for employees to scan and store their expenses. You need to develop a mobile app for employees to scan and store their expenses while travelling. Okay. Itu yang you all ada apps dekat handphone tu, tapi mungkin you all tak ada lah. Saya ni, orang-orang tua ni, kita memang ada lah kan. We record our expenses kan. Okay. So dia nak scan dan juga simpan diorang punya expenses masa travelling. Mungkin ada bila you pergi jalan kan, nak receipt tu semua you nak scan dan you nak simpan lah. Okay, as a record or something kan. Which type of computer vision should you use? Ini macam ada confuse sikit. Nombor 22. Soalan nombor 22. Apakah jawapannya? OCR. Kenapa OCR? Sebab scan ni selalunya text. So, tengok optical character recognition. Yes, true. Handphone kita ada OCR. Handphone yang sekarang lah dia ada OCR. Ke mana OCR tu? Tu yang you all scan dokumen tu kan.
scan. Malas nak salin nota lecturer bagi. Tu kan kau ambil gambar je kan. Ambil gambar lah, ambil apa tu kan. Lecturer kata okey. Pelajar-pelajar UTHM tahulah ni. Suruh ambil peksa through author kan online. Okey, scan jawapan anda. Kau pun malas nak pergi scan kau punya kertas jawapan tu. Kau ambil gambar je, scan sebagai PDF. Tu menggunakan OCR Okey, soalan nombor 23. Yang ni pun selalu naik soalan bukan soalan nombor 23 yang selalu naik, soalan nombor 24 yang selalu naik. Soalan nombor 23. You need to determine the location of cars. You need to determine the location of car in an image so that you can estimate the distance between cars. Which type of computer vision should you use? Ni pun macam ala-ala confuse sikit. Macam betul ke tak betul ke. Soalan nombor 23. Kawan-kawan. Sekejap. Object detection. Kenapa object detection? Sebab dia detect the object and then it bound in a box. Sebab betul object detection. Kerana kita nak detect objek. Objek tu apa? Objeknya adalah kereta. Okay? Kita nak detect kereta kat depan kita so that kita nak boleh estimate jarak. Kita nak kirakan jarak antara kereta kita dengan kereta depan. Gitu. Something like that lah Okay. So this one should be object detection. Bukannya kerana A ni memang untuk karakter. No. Bukannya image classification. Image classification ni nak beri gambar. Bukan face detection, face untuk muka. Okay, this one should be B, object detection. Right, so soalan nombor 24. You send an image to a computer vision API and receive back the annotated image shown in the exhibit. Which type of computer vision was used? Image classification. Image classification. Are you telling me or are you asking me? Yeah, answer. Okay, Akmal? Detection kot. Detection. Kenapa detection, Akmal? Macam salah je. Macam salah je. Ratnis, ada ke? Ratnis dah menghilangkan diri. Nurlisa? Menghilangkan diri. A. Nurlisa rasa A. Kenapa A, Nurlisa? Sebab kat buku macam tu. Jawapannya dekat buku macam tu. Okey, jawapannya adalah A Memang A, object detection. Kerana tu nampak tak dia bagi dalam bentuk box. Kan? Object detection apa karakteristik dia? Dia mestilah detect dalam bentuk box kan? Betul tak? Betul salah? Betul. Jawapannya adalah A. Okay, so kita tengok soalan nombor 25. What are two tasks that can be performed by using computer vision service? Okay. What are two tasks that can be performed by computer vision service? Each correct answer present a complete solution. Okay, apakah task yang boleh dilakukan dekat dalam computer vision? Ada dua task. B and C. B and C, detect faces in an image, lepas tu recognize handwritten text. Kenapa? Kenapa Kenapa? Mestilah ada jawapan. Kenapa? Detect faces tu sebab memang untuk detect face tu yang, lepas tu recognize handwritten text tu yang OCR tu lah tadi. Okay, so those are the service dekat dalam computer vision lah. Betul. Betul. A,
train a custom image classification model, ini adalah dalam machine learning. Detect faces in an image, ini adalah service by computer vision. Recognize handwriting, ini pun adalah service dalam computer vision macam yang kawan kita Akmal tadi kata. Translate the text in image between languages, ini dalam service NLP, Natural Language Processing, ataupun dalam servis NLP ataupun conversational AI. Tak ingat yang mana satu. This one. Translate the text. This one dalam servis NLP. Okay, so jawapannya adalah B dan juga C. Okay, jom kita tengok soalan nombor 26. What is the use case of classification? What is the use case for classification? Use case for classification. Apakah use case for classification? Apakah jawapannya kawan-kawan? Predicting how many cups of coffee, use case for classification. Predicting how many cups of coffee person will drink based on how many hours the person slept the previous night. Analyzing the content of images and grouping images that have similar colors. Predicting whether someone uses bicycle to travel to work based on the distance from home to work. D, predicting how many minutes it will take someone to run a race based on past race time. B, confirm salah. Sebab B dia kata analyzing a content of image and grouping image that have similar colours. Ini confirm salah. Kalau A, predicting how many cups of coffee a person will drink based on how many hours the person slept on the previous night. This is not classification case kerana dia kata how many cup. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cup. Regression yang tadi. Yes. Predicting whether someone uses bicycle to travel to work based on distance from home to work. Bawa basikal, tak nak bawa basikal? Yes or no? Classification. Yes. Manakala D, predicting how many minutes will take someone to run. Minit, 1 minit, 2 minit, 3 minit, 1.5 minit, 5.5 minit, numbers. So D is a regression. So jawapannya adalah C. Ya, yes or no. Okay, bawa ke tak nak bawa? Classification. Ingat, classification kita nak predict dalam bentuk kategori. Kategori tu apa? Itulah yes, ya ke, tidak ke. Macam itulah. Okay, soalan nombor 27. What are 2 tasks that can be performed by using computer vision? What are 2 tasks that can be performed by using computer vision? Each correct answer presents a complete solution. Ada 2 task yang kita kena pilih yang boleh dilaksanakan dengan menggunakan computer vision. Apakah dia? B and C. B and C. Kenapa tak pilih A? Sebab computer vision tak ada kena-mengena dengan prices. Yang ni regression sana. Okay. Kenapa tak pilih D? Translate. Yang tadi doktor cakap NLP lah. Tak termasuk sini. Okay. Kenapa tak pilih E? Sebab dia sebut key phrases yang kalau computer vision dia akan kita scan dia masuk semua. Alright. So jawapannya adalah B and C. Computer vision dia detect brands in the image. Kita ambil gambar dia terus detect brand apa, Gucci, Nokia, Samsung, kita terus detect. Dan detect colour scheme dalam image. Kalau tengoklah kat dalam documentation kan. Okay. Soalan nombor 28. Your company wants to build a recycling machine for bottles. The recycling machine must automatically identify bottles
of the correct shape and reject all other items. Which type of AI workload should the company use? Nombor 28. Ada keywords. Okay, dia ada keywords yang kita kena detect. Nak build recycling machine untuk botol. Lepas tu mesin tersebut mestilah boleh detect manakah botol yang berada dalam shape yang betul. Dia akan terima. Botol yang berada dalam shape yang betul dia akan terima. Botol yang dalam shape yang salah dia akan buang. Contohnya mungkin dia nak recycle botol air mineral sahaja. Air mineral spritzer konon. Siapa-siapa yang letak botol Coca-Cola, botol Pepsi, dia nak reject. Dia nak botol air mineral shape macam spritzer saja dia nak. Apa tu? Yay, doktor. Sorry. Yay, anomaly detection. Nak kena buka ubat. Nak kena buka ubat. A. Anomaly detection. Anomaly detection is not true. Anomaly detection is not true. Anomaly detection ni biasanya kita gunakan... No. Anomaly detection is not true. Kita tak akan detect anomaly. Okay. So jawapannya should be C. Computation. So anyway. Soalan nombor 28 ni memang ada company yang dia gunakan machine learning untuk detect untuk buat kerja-kerja macam ni. Contohnya yes baby. Contohnya macam company yang buat InsyaAllah. Okay. Contohnya macam company yang buat buah dalam tin. Yang buat apa tu buah peach dalam tin kan? Ya, orang dapat tak buah peach dalam tin kan? Kalau ada perasan kalau anda perasan buah peach dalam tin tu saiznya semua sama je. Macam mustahil kan buah yang collect tu semua buah yang sama saiz kan. Memang company dia akan ada company tersebut lah, saya tak ingat apa nama company tu. Dia detect, dia buat image, dia detect. Dia memang pilih buah yang saiz ni lebih kurang macam. Kalau tak percaya, betul ke doktor ni? Tipulah. Jom. Pergilah Google dekat. Sekejap saya carikan keyword untuk you all. You all search nanti. Apa tadi carikan keyword. This one is apa? This one is apa? Ini actually kan kalau you Google aja ada banyak je contoh dia dekat YouTube tu yang ni dia nantilah saya tak nak buang masa, nantilah saya cari dan bagikan link tu untuk you all. Untuk soalan nombor 28 ni. Banyak je company yang gunakan AI untuk kan buah kan turun banyak-banyak. Buah turun banyak-banyak dekat dalam dia punya conveyor. Yang mana yang dia nak ambil dia akan select, yang mana yang dia tak nak ambil dia biarkan je lalu. Macam itulah. Ada banyak je sebenarnya benda ni. Jom kita pergi dekat soalan nombor 29 pula. In which two scenario can you use the form recognizer service? Each correct answer present a complete solution. Kita nak pakai form recognizer. Bila masa kita nak pakai form recognizer?
Bila masa? Form recognizer. Tu scenario, can you use form recognizer? A and D. A and D. Kenapa A and D? Extract invoice, maksudnya kita guna form recognizer tu, kita scan, lepas tu scan from a document lah. Invoice dengan receipt ni is a type of document. Kenapa tak kenapa tak C? Sebab form recognizer is just for text, not images. Kenapa tak nak B? Translate tu NLP sekali lagi. Alright. Okay, so clear Faham Jawapannya adalah A dan juga D. Kita nak extract invoice number, extract key phrase tadi tu dengan identify the retailer, nama retailer tu daripada receipt. Okay. So soalan nombor 30. Your website has a chat box to assist customers. You need to detect when a customer is upset based on what the customer types in the chat box. Which type of AI workload should you use? 30. Kita nak tahu customer tu marah. Dia tulis kan. Dia tulis je. So kita nak tahu bila customer tu tulis dekat chat box tu, kita nak tahu customer ni tengah marah ke, customer ni tengah happy ke, macam mana. Macam mana kita nak tahu? Tatan. Apakah jawapannya? Saya nak panggil lah. Saya nak panggil Liana. Liana? Liana. Ya, doktor. Apakah jawapannya untuk soalan 30? A. A? Kenapa A, Liana? Sebab dia nak apa? Nak tahu customer upset ke tak. Tapi dia tak boleh detect. Tak tahu doktor. Okey, tak apa. Hidayah. Hidayah? Hidayah. Hidayah menghilangkan diri. Alice? Alice, soalan nombor 30. Apa Alice jawapannya? Saya rasa A juga kot. Sebab dia sebab boleh categorizekan dia every emotion tu. Okay. Okay. Amirul? Amirul? Apakah rasa-rasanya jawapannya, Amirul? Amirul ada ke sudah menghilangkan diri? Ada doktor? Okay. Apa jawapannya, Amirul? Soalan 30. A, anomaly detection. Okay. Semua jawab yang sama anomaly detection. Okay. Jawapan yang betul untuk soalan 30 ni adalah natural language processing. Kenapa tak anomaly detection? Anomaly detection ni biasanya kita guna untuk numbers. Numbers. Kita akan detect anomaly. Biasanya anomaly ni contoh yang paling biasa digunakan untuk detect anomaly ni adalah macam bank fraud. Bank fraud kan? Bank fraud tu contohnya macam apa? Okey, contohlah kan. Anda suka bayar bil. Anda pergi jalan-jalan kan? Anda suka bayar pakai kad debit kan? Pakai kad debit. You all pakai kad debit lah. You all tak ada kad kredit lagi. Tak lama lagi tu adalah tu kad kredit tu. You all pakai kad debit. So,
kebiasaannya pembelanjaan yang anda gunakan untuk bayar kad debit ni, yang anda bayar guna kad debit ni, katakanlah anda selalu bayar makan. Pergi mana-mana pun bayar makan. Bayar makan je pakai kad debit. Tiba-tiba satu hari tu anda menggunakan kad debit bayar baju. Katakanlah bayar baju Sesetengah bank dia akan terus call. Betul ke? You ada beli baju sekian. You ada buat bayaran dekat kedai sekian. Betul ke? Betul ke you yang bayar? Itu adalah anomaly detection. Kerana apa? Dia akan tengok you punya trend. Trend penggunaan you biasanya anda akan gunakan kad untuk bayar makan sahaja. Tiba-tiba you ada anomaly di mana you bayar baju menggunakan kad. Dia akan detect lah, those are anomaly detection. Kalau dalam numbers, biasanya kita akan detect anomaly detection ni macam hari ni panas, sebulan ni panas. Tiba-tiba satu hari, daripada 1 hari bulan sampai 30 hari bulan hujan, panas. Tiba-tiba 31 hari bulan hujan lebat selebat-lebatnya. 1 hari bulan 9 kembali panas. So 31 hari bulan yang hujan tu kita kirakan dia sebagai anomaly detection. Dikira sebagai anomaly lah. Something like itu adalah contoh anomaly detection. Okay. Untuk soalan ni dia kata we want to detect whether the customer is upset based on apa yang customer tu tulis. So jawapan dia sebenarnya adalah natural language processing. Kenapa? Dalam natural language processing kita akan kira dalam language processing kita akan kira ayat yang customer tu tulis. Katakanlah you tulis review, okay? Kelas AI-900 best. Bila kita buat natural language processing, kita akan terus detect sentimen untuk ayat tersebut adalah positif. Maksudnya customer adalah happy. Kenapa kita kata dia happy? Macam mana kita nak tahu? Sebab dia kata dia ada tulis best. Kelas AI-900 ini best. Best bermaksud dia gembira. Kalau katakanlah you tulis kelas AI-900 ni okay lah, so-so lah, not bad lah. Okay, kita akan kirakan dia. Kalau you kata so-so, dia akan kira lah mungkin dia detect sebagai natural. Perasaan tu adalah natural sahaja. Dia tak ada rasa buruk, dia tak ada rasa baik, dia ada rasa natural. Kalau you kata kelas AI-900 ni not bad. Okay, not bad. Bad itself dia akan kategorikan dia sebagai buruk, tapi kita ada statement not. So dia akan detect sebagai center. Ini macam itulah kita gunakan dalam natural language processing. Okay, so jawapan yang sebetulnya adalah natural language processing. Right? Ini biasanya dia akan letakkan keyword untuk identify perasaan customer tersebut. Biasanya kita akan set lah benda ni. Ini pun ni adalah one of my my undergrad student buat PSM gunakan natural language processing. Okay. So, okay, clear kawan-kawan? Clear Tadi yang dah buat anomaly detection tu dah faham kenapa jawapannya adalah NLP? Faham Betul. Okay. Faham Jom. Kita pergi tengok soalan 31. Kita habiskan set ni sahajalah. Saya saya sakit rekak ni. Saya tak sihat sangat. Okay. Soalan 31. Soalan 31. Which AI service can you use to interpret the meaning of a user input such as call me back? Which AI service should you use to interpret the meaning of a user input such as call me back? Apakah yang paling betul sekali jawapannya?
Kawan-kawan. Na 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 na. Speech. Speech. Tech analytic. Text analytics. No, no, no. Speech. No, no, no. Louis. Louis. Language understanding. Yes, language understanding intelligence service. Doktor, ya ke? Pergi tengok dokumen 200 soalan AI tu dekat page 7 soalan nombor 16. Anda akan dapat nampak lah perbezaannya antara translator you translate daripada bahasa Melayu ke French and everything. Text analytic text analytic dah yang macam tadi dia akan apa nama ni itulah yang dia akan extract the key phrases lah, nak identify places lah, all those things. Tu adalah text analytic. Speech pula dia untuk dia recognize speech dan akan buat translate kepada spoken language kan. Manakala Louis pula dia service untuk kita train model, untuk kita faham based on spoken ataupun written text. Dalam kes ni customer dia menulis input call me back. So AI service yang patut digunakan adalah Louis. Louis. Okay. 200 soalan AI muka surat berapa tadi muka surat 7 soalan nombor 16. Okay. So soalan nombor 32. You are developing a chatbot solution in Azure. Which service should you use to determine users' intent? Which service should you use to determine users' intent? Soalan ni pun sama kerap naik. Kalau you cari banyak-banyak lah dump AI-900, you cari banyak-banyak dump AI-900, mesti dalam banyak-banyak set tu soalan ni ada. Soalan ni kuat glamour juga. Soalan nombor 32. Apakah jawapannya? 32. To determine users' intent. Ratnis dah ada ke belum? Ratnis menghilangkan diri. Sarabanan? Ya, doktor. Apakah jawapannya Sarabanan? Soalan nombor 32. To determine users' intent. D, doktor. Sorry? D. Tak dengar lah Sarabanan. Donkey. Donkey. Yes, donkey. Okay, donkey jawapannya. Doktor, kenapa donkey? Tu dia kata to determine users intent. Samalah, lebih kurang je dengan soalan 31 tu. Apa yang customer tu nak, customer tu tuliskan users intent. So based on jawapannya sepatutnya adalah Louis. Okay? Kita tengok soalan nombor 33. 33. You need to make the press release for your company available in range of languages. Which service should you use? Okay, kita nak buat press release. Kami sangat gembira dengan pendapatan syarikat pada tahun ini dan kita perlu menjadikan teks tersebut available dalam banyak bahasa. Kena ada bahasa Melayu, bahasa India, bahasa Tamil, bahasa Inggeris. So what would be the best service we can use? Apa jawapannya kawan-kawan? Soalan nombor 33. Translator. This one is a crystal clear lah translator test. Okay, soalan nombor 34. You are developing a natural language processing solution in Azure. Ingat tadi saya dah bagi tahu tadi. The solution will analyze customers' review and determine how positive or negative each review is.
This is an example of which type of natural language processing workload. I rasa tadi I tak ada bagi keyword dia. Okay, apakah? 34. Apakah? Kita nak buat natural language processing, kita nak analyse customer review tadi. Okay. Customer review tu apa? Yang tadi tu saya bagi contoh, Saravana yang tinggalkan review. Kelas AI-900 ni okey lah. Akmal tinggalkan review. Kelas AI-900 ni best gila. Nolisa tinggalkan review. Kelas AI-900 ni bosan. Okay, those are the reviews. Lepas tu kita nak tentukan sama ada review tersebut positif ke negatif ke. Tadi nak tengok review Saravanan tu positif ke negatif. Review Nolisa positif ke negatif. Macam tu. So, which type of natural processing language workload yang paling sesuai? Jawapannya apa? Alice, apakah jawapannya Alice? Saya rasa B, sentiment analysis. Yes, betul. Sentiment analysis jawapannya. Kenapa? Sentiment analysis ni lah yang digunakan untuk menentukan review tersebut positif, negatif ataupun natural. Natural tu macam saya cakap tadi lah. Kalau kawan review tu tak bersifat buruk, tidak bersifat baik, dia average sahaja. Okay? So, sentiment analysis jawapannya. Okay, 35. Wow. Yang ni pun sama, hotspot. Soalan hotspot. Okay. You use natural language processing to extract text from Microsoft News Story. You receive the output shown in the following exhibit. Macam ni lah Ini semua ayat dia ni. Lepas tu dia extract kepada beberapa. Itulah dia buat teks kan. Which types of natural language processing was performed? Which type of natural language processing was performed? Sentiment analysis confirm salah. Kerana sentiment analysis dia kira positif negatif tadi tu. Okay? Sentiment analysis confirm salah. B, Doktor. Sorry? B. B. Key phrase extraction. Ya ke key phrases? Kenapa key phrase? Kenapa key phrase, kawan-kawan? Mesti ada sebab kenapa kita jawapan dia tu. macam buat classification, dia buat kelas tiap ayat tu. Dia macam extract data tu lah. Entity recognition tu macam mana Doktor? Entity recognition. Okay, entity recognition ni saya cuba cari dekat dalam you all punya dokumen tu ada ke tak ada. Tak ada. This one mana tadi? Okay. This one is not key phrase. Ini bukan key phrase. Ini sepatutnya adalah entity recognition. Sebab dia boleh detect macam ni kan. Now dia detect sebagai date and time. Student dia detect sebagai person types. Okay. Kalau kalau entity ni, it's an entity lah. You boleh detect apa saja. Macam ni, Microsoft dia dapat detect organization. Remote skills dia dapat detect, remote learning dia dapat detect as a skills. So itu adalah entity. Translation ni confirm salah. Sentiment analysis confirm salah. So whether entity recognition ataupun key phrase extraction. Kan? Yang paling tepat sekali adalah entity recognition. Kita tengok ni apakah output yang dikeluarkan.
Kalau key phrase extraction ni contohnya macam kalau dia detect, just detect macam keyword dia adalah history. Dia cuma dia extract history sahaja. Those are the key phrase extraction. Tapi sekarang ni dia detect now, dia extract now dan dia dapat detect now define sebagai masa. Itu adalah entity recognition. Okay, dia recognize now sebagai masa, student sebagai manusia, cikgu sebagai manusia, macam tu. Today sebagai masa, macam tu. Okay, adalah entity recognition. Ni dalam you punya dokumen tu tak ada. Dalam dokumen 200 tu tak ada. Speech recognition tak ada. Entity recognition ada tak? Speech recognition ada. I cari speech recognition je lah. Boleh tak? Recognition. Nak tengok ada tak recognition ni? Recognition. Recognition article. Speech recognition. Social media recognition. Missing person recognition. Nak cari dekat dalam you punya dokumen tu. Recognition. Oh, tak ada Ayu. Tak ada. Okey, jom kita tengok soalan 36. Betul lah. You are developing a solution that uses the text analytics service. Which type to identify the main talking point in the collection of document? Which type of natural language processing you should use? Almost similar to the soalan 36 ni, dia contradict soalan 35. You are developing a solution that use a text analytics service, which you need to identify the main talking point in the collection of document. Which type of natural language processing should you use? Dalam kes ni, barulah jawapannya adalah key phrase extraction. Kenapa? Keywordsnya adalah main talking points in collections of document. Bermaksud, awak ada 5 dokumen. Okay, 5 dokumen speech. Dalam, kita nak tahu apakah awak ada 5 dokumen speech yang akan diberikan oleh 5 pemimpin yang berbeza. Konon so sekarang ni kita nak tahu kelima-lima pemimpin ni bercakap pasal apa. Jadi kita nak carilah dia punya talking point, dia punya keywordsnya. Keywordsnya mungkin, katakanlah saya nak keyword kita adalah ekonomi, konon. So kita akan go through dalam kelima-lima dokumen tersebut points yang melibatkan ekonomi. So jawapan yang paling tepat sekali adalah key phrase extraction, bukan entity recognition. Okay, bukan confirm, bukan sentiment analysis, confirm bukan language detection. Alright, dia contradict sikit saja dengan soalan ni. Okay, ingat beza kalau key phrase extraction dia based on words yang digunakan, manakala untuk kalau entity recognition, of course words, kemudian dia classify dalam bentuk apa. Okay, dia detect teruslah perkataan tersebut dalam apakah entity untuk perkataan tersebut. Gitu. Contohnya ialah macam Microsoft, dia detect perkataan Microsoft. Entity untuk Microsoft tu organizer. Okay, clear? Clear kawan-kawan? Clear tak clear? Confused? Macam apa benda ni? Clear tak clear? Clear, doktor. Clear. Right, jom kita pergi soalan nombor 37. In which two scenario can you use speech recognition? Each correct answer present a complete solution. Bila lah masanya kita boleh guna speech recognition ni? Bila? Yang ni pun selalu naik. Soalan nombor 37 ni. Bila kita nak guna speech recognition?
Kawan-kawan. C and D. Sorry? C and D. C and D. Oh, C is not true. B. B and D. B and D. Kenapa B and D? Dua-dua berkaitan speech and how we can use it to recognize and synthesize the speech. Kenapa tak pilih A? Text message. Kenapa tak pilih A? Ini teks. Tak tahu Kenapa lah. tak pilih A? Confusing. Confusing. Okay. Jawapannya memang kenapa kita tak pilih A? An in-car system that read the text message aloud. C memang confirm salah creating an automatic public address system for a train station itu memang completely salah tu sama ada A, B ataupun D. Okay. D, creating a transcript for a telephone call or meeting, betul. Manakala A dengan B. Okay. Jawapannya memang A dengan B. Jawapannya memang B dengan D, providing a closed caption for recorded or live videos. Dan lagi satu memang creating a transcript for a telephone call or meeting. Kenapa kita tak jawab A? Sebab A ni, kalau kita perasan B dengan D tu, dia adalah B, live videos. Benda yang tak ada, live videos. You don't have anything on hand pada masa tersebut live videos, orang tu cakap terus you punya sistem akan terus akan terus buat caption, tulis caption. Itu adalah speech recognition. Macam sekarang kan, saya tengok kita ada tak speech recognition kat sini? Macam ada tak? You nampak tak speechnya? Okay, tu. Saya aktifkan speech recognition sekarang ni. Tapi itulah because I'm speaking in bahasa Melayu kan, but my speech recognition tu, caption tu, dia is in English. Jadi dia pun translate lah yang bukan-bukan. So this one, kalau you tengok dekat dalam Google Meet kita sekarang ni, I've activate the speech recognition. Meaning to say that I don't have text on ahead. The system, you punya AI system tu dia akan automatically buat closed caption. This one is a closed caption of my speech. Itu adalah kategori sebagai speech recognition. Dia recognize apalah yang orang ni cakap dan dia akan buatkan caption. Gitu tak. Apa benda ni? Dia translate bukan ni. Biasalah kan, closed caption tu dalam bahasa Inggeris, saya pula cakap dalam bahasa Melayu, mesti dapat detect. So, B. C ni, creating a transcript, kita cakap, dia konsep ni lebih kurang sama macam closed caption tadi, cuma dijadikan dalam bentuk transcript sahaja. So, itulah. Manakala A, in-car system, you hantar teks, dia bacakan je teks tu. Ini bukan speech recognition. This one is... ini servis apa Ni ada servisnya ni, tapi saya tak ingat apa servisnya. Mari kita cari. Apakah servisnya ni? Sekejap saya nak cari. Kalau servis yang suruh baca teks je tu. Kau tak silap saya, sekejap saya pun tak tahu.
Uh, ini message assistant je. Ni message assistant je. Tak tahulah ni apa. Ada ni servisnya. Kan kalau macam handphone kan, kita tengah drive, orang hantar message, kita tak nak baca kan, kita nak dengar je apa message tu. Nanti dia akan baca kan lah. Itulah, inilah jawapan A ni. Okay, so jawapan yang paling tepat sekali adalah B dengan D. Okay, B dengan D. Untuk buat speech recognition. Dia recognize speech tersebut dan dia akan sama ada transcribe ataupun dia buat closed caption. 38. You need to build an app that will read recipe instruction aloud. You kena bangunkan apps untuk baca resepi. Instruction resepi kuat-kuat to support user who have reduced vision. Untuk orang-orang yang tak berapa nampak tulisan sangat lah. Which version service should you use? Ini jawapan untuk 38 ni adalah untuk soalan nombor 37A. Cepat, 38. Apakah dia? Allahu Akbar. Ya ke? Salah lah. Allahu Akbar. Okey, cepat kawan-kawan. Apakah jawapannya untuk soalan 38? Build an app that will read recipe instruction aloud to support user who have reduced vision. Speech. Kenapa speech? Kenapa speech? Kenapa speech? Aduh, dia pakai speech synthesis ke ni? Sorry, itu bukan speech synthesis. Itu bukan speech synthesis. Itu bukan speech synthesis Itu dia pakai, sekejap saya nak cari dekat dalam YouWalk punya dokumen 200 ni. That one should be what? Speech synthesis. Yes, betul lah. Speech digunakan. Speech synthesis. Speech, jawapannya speech. Tengok dekat dokumen 200 AI question, page 43, soalan 153. Okay, soalan 153. Dia pakai speech synthesis. Speech. So A ni, soalan 37A ni tadi adalah speech synthesis, bukannya speech recognition. Okay, ingat Boleh ke? Speech recognition, they have to recognize the words yang kita cakap live. Manakala kalau speech synthesis, dia akan text, dia akan convert dalam bentuk suara. Speech synthesis. To differentiate, boleh tengok dekat dalam dokumen 200 AI tadi, somewhere lah, soalan 123, 154, macam tu. Okay. Saya rasa mungkin yang paling sesuai sekali adalah soalan 154 kot dekat dalam dokumen 200 AI tu. What are the required element for speech synthesis? Text to be spoken. Okay, text to be spoken. So dalam kes ni, dia kata kita nak baca resepi, instruction resepi. So kita dah ada text maksudnya, cuma kita nak baca kuat-kuat. Sepatutnya kita kena pakai speech lah. So doktor, in layman term dia, yang speech recognition ni adalah speech kepada teks. Speech kepada teks, yes. Kalau yang synthesis tu, teks kepada speech. Betul? Teks kepada speech, ya betul. Okay doktor. Okay.
Nombor 39. Which two scenarios are example of conversational AI workload? Two scenario of example are example of a conversational AI workload. Dia nak dua jawapan. Okay. So, a telephone answering service that has pre-recorded message, a chatbot that provides users with the ability to find answers on the website by themselves, a telephone voice menu to reduce the workload on human resources, a service that create frequently asked question FAQ document by crawling public website. 39. Apakah jawapannya untuk soalan 39? Cepat kawan-kawan. Soalan nombor 39. Apakah jawapannya? A and C. A and C. A and C. Okay. A salah. A bukannya conversational AI workload. Sebab apa? Sebab apa salah? Sebab dia ada pre-recorded message. A tu contohnya macam kan you all selalu tengok cerita orang putih kan? Tiba-tiba je bila kau tak jawab nanti terus answering machine jawab. Hello, hi, Akmal here. I'm not home. Please leave the message. Itu bukan conversational AI. Okay? Itu contoh untuk jawapan A dia. So that is not conversational AI. So A salah. Pre-recorded message salah. Tadi Akmal jawab A dengan apa tadi? C. Akmal jawab A dengan C. Okay. Telephone voice menu to reduce workload on human resources. C is betul. Okay. C tu contohnya macam bila you call contoh you call siapa Call Shopee. Nak cari barang kan? You call Shopee. Call Shopee kan? Lepas tu dia kata, okay, please enter Shopee dah susah lah nak bagi contoh. Call bank lah. Okay, you pun call bank kan? Kat bank nak report kat bank hilang. Lepas tu, machine tu pun jawab, thank you. Terima kasih kerana menghubungi bank ABC. Untuk pilih bahasa, sila tekan. Itu dia ada voice menu. 1, 2, 3 untuk bahasa sikit-sikit. Bila dah tekan, okay, pilih, sila pilih untuk apa, bla bla bla. Itu adalah telephone voice menu. So C. Ada satu jawapan? Lagi satu jawapan. Conversational AI workload. Lagi satu jawapan. Apa dia? Yang chatbot kot doktor. B. Chatbot. Yes, betul. Chatbox. Kenapa chatbot? Tu. Conversational AI. Ada dah tadi kita dah jawab dah somewhere kat atas tadi. Conversational AI. Chatbox tu betul. Telephone voice menu pun betul. A macam saya cakap tadi completely salah Itu bukan AI langsung D. Doktor kenapa tak pilih D doktor? A service that create frequently asked question by crawling public website. Ini adalah Q&A maker service. Okay? D ni adalah service Q&A. Q&A tu service dekat dalam mana tadi? Saya search maker dekat dalam dokumen. Okay, Q&A maker tu you boleh baca dekat page dokumen 200 soalan AI, page 51 soalan 191. Okay. So it's a Q&A maker. Okay, soalan 40. You need to provide content for a business chat box that will help you need to provide content for business chat box that will help answer simple user queries. There are 3 ways to create question and answer by using Q&A maker.
Each correct answer present a complete solution. Ada 3 syarat untuk kita buat Q&A. Sorry, ada 3 ya. Apakah jawapannya? Apakah jawapannya? Soalan 40. Kita nak buat Q&A, okay? Kita nak buat Q&A maker untuk lepas kita dapat Q&A kemudian satu kita generate, yang kedua kita buat manual lah. Kita manually enter question dan juga answers. Kita buat manual. Satu kita generate, satu lagi kita buat manual. Yang ketiga, kita import je lah chit-chat content from a predefined data source. Chit-chat, import je. Chit-chat, konten perbualan tersebut. Kan ada Q&A-nya. Import je lah, dapat dah kita buat Q&A mereka. Kenapa tak pilih B? Sebab B ni kan dia kata use automate machine learning to train model. Kita bukan nak train model, kita nak buat Q&A maker. It's different. Kalau B ni use automate machine learning to train a model based on file that contain the question. Ini sama ada you nak buat apa. Ini saya rasa macam buat clustering. Kalau B ni macam buat clustering. Kalau D ni saya tak ada jawapan lah. Ini Cortana ni saya tak ada jawapan lah. Tak ada jawapan, this one. Connect the bot to Cortana channel and ask question by using Cortana. Ini bukannya Q&A ni. Q&A meh? Okay. So untuk 40, jawapan yang paling tepat sekali adalah A, generate question. C, kita manually enter the question. Dan C, kita import sahaja question and answer tersebut daripada source yang sedia ada. Okay, jom tengok soalan 41. Sikit lagi. You have a frequently asked question FAQ PDF file. You need to create a conversational support system based on FAQ. Which service should you use? Ni lagi soalan yang sama. Apa? Soalan 41? Q&A. 41 ni Q&A lah. Kan? Q&A ni, 41 ni dia kata you have frequently asked question PDF file. Lebih kurang macam bila kita nak buat Q&A ni, soalan 40 ni, kita nak buat Q&A maker ni, lebih kurang macam C lah jawapannya. Kita manually enter question and answer. Itulah lebih kurang. Okay, so 41 jawapannya adalah A, Q&A maker. Okay, jom. 42. You need to reduce the load on telephone operators by implementing a chat box to answer simple questions with predefined answers. Which two AI service should you use to achieve the goal? 42. Apa? 42. Ni pun straightforward je jawapannya. B and C? B and C, yes. Okay, B and C, Q&A maker dan juga Azure Bot Service. Azure Bot Service tu apa? Itulah chatbox tadi tu. Okay. Translator text tak ada kena-mengena untuk reducekan workload operator, tak ada kena-mengena. Text analytic tak ada kena-mengena untuk reducekan workload operator, tak ada kena-mengena. Okay. Translator text dia translate daripada one language to another language, tak ada kena-mengena pun. Okay, text analytics
Yang tax analytics lah yang macam ni tau. Tak ada kena mengena Okay. Tax analytics tak boleh bantu pun jawab soalan customer. Okay. So jawapannya adalah B and C. Tengok soalan 43. Which two scenarios are example of conversational AI workload? Each correct answer present a complete solution. 43. Which two scenario are example of conversational AI workload? Each correct answer present a complete solution. Smart device in a home that respond to a question such as, what will be the weather today? A website that uses a knowledge base to interactively respond to users' question. Assembly line machinery that autonomously insert headlamp to cars. Monitoring the temperature of machinery to turn on a fan when temperature reaches a specific threshold. Straightforward. What would be the answer? 43, kawan-kawan. A and B. A and B. Yes, jawapannya adalah A and B. Kenapa A and B? Sini dia kata conversational AI workload. Mestilah dia kena berbual. A, smart device. Kita tanya, hi Siri, how are you today? Siri pun bercakap dengan kita. Siri tu adalah conversational chatbot lah. Okay? Website that uses knowledge base. Sama je. Kalau B tu dia chatbox. So, it's a conversational AI. C, assembly machinery that autonomously insert headlamp into car. Ini bukan conversational AI workload. Ini ini setting je. I don't think this one is an AI. Assembly machinery that this one is robot. Another kind of AI. Manakala D, monitoring the temperature of machinery to turn on a fan. This is not AI. This is not AI not AI. Dia ni je, tak ada apa pun. Alright, nombor 44. You have the process showing the following exhibit. Okay. Process shown in the following exhibit. Okay, chat box. How do I programmatically update my knowledge base? Ini you tanya. Lepas tu jawapannya. You can use our REST API to manage your knowledge base. See here for blah blah blah. Okay. Tanya. Which type of AI solution in the is shown in the diagram? 44. Apakah jawapannya? Ni pun sama. Straightforward je. 44. Chatbot. Chatbox. Yes. This is chatbox. Chatbox. Bukannya machine learning. Definitely bukan computer vision. Definitely bukannya sentiment analysis. Kenapa? Dia tanya. You tanya. You tanya machine tu jawab. Tu satu chatbox lah. Okay. Kalau sentiment ingat kalau sentiment dia akan kira. Kalau sentiment dia akan kira tau. How do I programmatically update my knowledge base? Dia akan kira. Ayat tersebut positif ke negatif? Machine learning tak akan mengenai computer vision. Apa ada computer vision kat dalam tu? So jawapan yang paling tepat sekali adalah B. Chatbox. 45. You need to develop a web-based AI solution for a customer support system. User must be able to interact with a web app that will guide them to the best resource or answer. Which service should you use? Ta-da-da-da-da. This one is also a straightforward question. Q&A. Yes, Q&A ya. Sebab dia kata apa? Web-based AI for customer support system. Okay. Definitely Q&A. Tak ada kena mengena dengan face, tak ada kena mengena dengan custom, tak ada. Definitely Q&A. Okay. 46.
Which AI service should you use to create a bot from a frequently asked question document? Straightforward soalan. Sama juga jawapannya doktor. Sama juga jawapannya. Jawapannya adalah Q&A. Okay. Frequently asked question kita gunakan untuk buat Q&A mereka. Okay. Kita tak pakai untuk Louis. Okay. 47. Which scenario is an example of web chat box? 47. Which scenario is an example of web chat box? Determine whether reviews entered on a website for a concert are positive or negative, and then add a thumbs up or thumbs down emoji to the reviews. This one is sentiment analysis under natural language processing. Translate into English question entered by customer at a kiosk so that the appropriate person can call the customer back. This one is text translator, okay, under natural language processing. Yep, under natural language processing. Accept question through emails and then route the email message to a correct person based on content of the message. Accept question through email and then route the email message to correct person based on the content of the image. This is not web chat box sebab dia buat through email. Okay, dia buat through email. This is not web chat box. D, from a website interface, answer common question about scheduled event and ticket purchase for a music festival. Should be D. Kenapa D? Kerana kat sini dikata example of web chat box. Jadi jawapannya mestilah berada di website. You tanya dekat website tersebut, dia jawab kat website tersebut. Bukannya bawa pergi email, reroute pergi kat somewhere else, lepas tu barulah orang you contact you. Ataupun you pergi dekat kiosk, translate, nanti orang tu patah balik dekat you. No. Mestilah live. Web chat box, jawapan, answer mestilah diberi secara live. So jawapannya should be D. Okay? D. Alright. So, ada lagi? Oh, tak ada dah, habis dah. Okay. So far clear kawan-kawan? Clear tak? So hari ni dalam masa 2 jam, kita review 47 soalan. And I explain why, kenapa jawapan tersebut kita pilih. Okay, so far clear? Okay kawan-kawan? Alright doktor, clear semua. Okay. So, do you need more of the past year question? I think I have some lah, but not many. You know, if you want, you can study lah. Nak ke? Boleh juga kalau ada nak practice sebelum esok. Nak praktis sebelum esok. Okay, boleh. Nanti saya berikan. Alright, so that's that for today. Dah lah, saya ni tak apa sihat sangat hari ni. Okay, so I wish you all good luck. Nanti saya akan bagikan a few of the dumb question, past year punya question dekat anda. So macam saya cakap tadi lah exam AI ni dia sebenarnya tak susah. Anda kena, yang penting anda kena study content dan faham perbezaan setiap servis. Kena faham lah perbezaan setiap servis, perbezaan setiap item tersebut. Bila dapat soalan, baca slow-slow. Jangan baca laju-laju. Baca slow-slow. Dalam soalan akan, mereka akan bagi keyword. Jawapan dia memang dekat-dekat sama. Dia memang confusing jawapannya. Tapi itulah, kena, kalau you faham, insyaAllah tak susah sangat pun. Okay?
So I think that's all for today. I wish you all good luck for tomorrow and on the 2nd September. Kalau ada soalan apa-apa tak nak tanya saya sebelum kita tamatkan sesi kita. Syah, tak dengar pun suara Syah hari ni. Ada nak tanya apa-apa? Okay, Doktor. Thank you. Okay, alright. So kalau tak ada apa-apa lagi, kita tamatkan sesi kita hari ini. Thank you Akmal for setting up this session. I see you when I see you. Okay? Thank you guys. Bye. Assalamualaikum. Salam. Thank you, Doktor.